And we are live. Halo kamu orang semua, selamat datang ke live satu kali lagi. Kita jumpa di sini di Kupik FM segmen Dengar Cakap Dokter. Macam biasa, kalau kamu tengok di sebelah ini screen ada satu dokter. Macam balik-balik sudah datang sini kan? Bukan satu kali, bukan dua kali, tiga kali sudah datang di sini. Kita bersama dengan Dokter Ramesh Sasidaran. Welcome back, Dokter. Hello. How are you, Dokter? Thank you, Daryl. Fine. How are you? I'm good. Sudah makan kan, Dokter? Oh sudah. Awal lagi saya makan. Awal. Yeah. Ini macam bukan dari kerjaan ya kan? Bukan. Cuti lah nih. Bukan cuti. Tapi tengah lepak-lepak di rumah. Oh, lepak-lepak terus ada rasa macam mau datang mau bercerita lah bahkan. Ya, betul. Kehadiran si Dr. Ramesh hari ini bukan bercerita biasa saja. Ini malam kami ada topik pasal jangan ambil mudah penjagaan luka. Jadi kalau kamu ada luka tuh, actually bukan kamu mau taruh Dettol saja tuh, okay? Ada cara-cara yang lebih baik dan ini yang kita mau tahu dari si dokter. Kamu kasih share dulu sama kawan-kawan kamu orang. Kalau ada mau komen-komen, mau tanya si dokter, inilah masa dia. Kita sama-sama si dokter. Hari ini saja nih. Besok dia kerja, sudah hari ini dia cuti. Oke, dokter, if you are ready, kita pergi radio terus. Oke. Alright, Kupik FM 96.3 FM kita juga ini kembali bersama dengan Daryl. Sekarang ini di segmen Dengar Cakap Dokter kita bersama dengan seorang dokter pakar. Kalau Inggris dia bertulis begini, Plastic and Reconstructive Surgeon. Kalau Melayu dia pakar bedah plastik lah ini kan. Kita bersama dengan Dr. Ramesh sekali lagi. Welcome back Dr. Ramesh. Oh, thank you, Daryl. Thank you. Wow, berapa kali sudah pergi di sini tuh kan dokter? Kali ketiga nih kan. Kali ketiga ini kan. Oh, tadi si Velvet sebelum dia balik kirim salam sama si dokter. Oh, kirim salam balik. Oh, kamu ada cerita-cerita nih kan. Mesti dia mau tamitak nih. Belum lagi sudah jumpa si Velvet. Jadi mungkin dokter boleh kasih kenal diri satu kali lagi kepada kita. Saya Dr. Ramesh Sasidaran, pakar bedah plastik dan rekonstruktif, Hospital Glen Eagles, Kota Kinabalu. Wow. So, apa lagi yang sambung? Berapa tahun sudah dokter jadi dokter nih? Saya suka mau tanya. 22 tahun sudah. Lama sudah. 22 tahun sudah dia jadi dokter. Tua sudah besar nih. Actually orang mana nih dokter? Orang mana nih? Okey, kita kasih ingat balik dorang. Ya, saya sebenarnya lahir di Ulu Dusun, Sandakan. Tahun 73. So, lepas tu dibesarkan di Kuala Pilah. Oh. Ya, Kuala Pilah Negeri Sembilan. Ya. Masa pindah pergi sana dalam umur 6 tahun kah? 5 atau 6 tahun lah. Membesar di Kuala Pilah sehingga umur 18 tahun. Wow. Lepas tu pergi college, lepas tu master jurusan medicine di Manipal, India. Lepas tu balik ke Malaysia, terus saya apply pergi Sabah. Sebab every time kalau bercuti, selalu my dad akan bawa ke Sabah lah. So ada very very happy memories lah kalau di Sabah, pergi mancing and then pergi tepi laut and all sorts of things. So saya pun when I came back, I thought kita pergi Sabah lah, tengok what's there, balik kampung. Balik kampung lah. Dan sekarang memang bermastautin sini Sabah sudah lah. Ya, kahwin sini sudah. Kahwin sini sudah. Ya. Oh, berapa cahaya mataka? 2. 2 Tanah Wagu. Tanah Wagu. Itu pun mau anak jadi dokter juga kan? Tidak. Kalau berminat bolehlah, tapi saya tidak akan force atau bertekankan yang diorang mesti jadi doktor. Tapi kalau minat tu timbul, itu kita biarkan sama masing-masing lah. Iya, betul. Dan selain pandai memancing ikan di kolam dan juga ikan di laut si dokter, dia pandai juga menyanyi ini. Tapi itu nanti kita suruh, si dokter bukan mau menyanyi untuk kita di malam. Kita mau cerita pasal jangan ambil mudah penjagaan luka. Itu selepas ni kamu orang terus saja stay tune ke WGP FM. Kita juga ini. 22 tahun sudah. Wah, lama sudah. Kan? Lama sudah tua sudah. Bila saya sebut 22 kan, terus saya rasa tua sudah. Kalau di Sabah selain di Glen Eagles, di mana lagi dokter pernah berkhidmat? Queen Elizabeth Hospital Keningau. Lepas tu adalah buat visiting KPJ. Tapi boleh sebutkan? Nanti kena ban. itu mungkin tidak dokter. Oke, banyak sudah kita punya. Oh, ada Onyx. Hai Daryl, hai dokter. Oh, Dr. Ram dia bilang. Wah. Selamat malam dia bilang.
saya masuk radio dulu. Okay. Okay, we on to the topik lah kan, dokter? Ya. Kupik FM 96,3 FM kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Ramesh di segmen Dengar Cakap Dokter. Hello dokter. Hello. Thank you for being here dokter. Oh, thank you so much, Daryl, for inviting me. Kita punya topik kan dokter, dia bilang jangan ambil mudah penjagaan luka. Mungkin apa yang pendengar perlu tahu nih tentang penjagaan luka nih dokter? Okay, so kalau kita mau permudahkan sebab dia segmen 1 jam ni kan. So mungkin 3 poin lah yang kita kena tahu. Satu, kita kena tahu macam mana kita mau untuk sakit-sakit yang ada medical problem atau kronik, masalah kronik macam kencing manis, tinggi darah, stroke dan sebagainya. So untuk sakit-sakit ni kita mesti mau tahu macam mana kita mau cegah luka daripada terjadi. And then macam mana langkah-langkah penjagaan luka dan fasa-fasa luka. And then yang ketiga yang penting kita mau tahu macam mana kita mau tahu luka ni dia macam mau tambah teruk. So tanda-tanda jangkitan kuman dan luka ni melarat. So senang kita mau mempermudahkan nanti kita dalam 3 kategori inilah. Okey. Mungkin doktor boleh terus saja kasih jelaskan actually jenis-jenis luka yang selalu doktor rawat ni lah. Okey, sebenarnya kalau semua plastik surgeon lah kami sebenarnya skop kami ni banyak kami tengok luka, banyak-banyak jenis luka dan kami juga pakar rekonstruktif. Jadi kami banyak menutup luka-luka ni dengan kaedah-kaedah pembedahan lah. So macam luka-luka contoh-contoh macam kalau budak-budak daripada muda daripada sebenarnya daripada baby lagi kami ada tengok baby-baby dengan luka tertentu and then sampai ke usia tua. So kalau umur tu daripada lahir sampai ke usia tua lah kami tengok luka. Dan bermacam-macam jenis luka kita boleh klasifikasikan. Klasifikasi yang paling senang kalau ikut jangka masa dia akut ataupun kronik. Akut ataupun kronik. Ya, luka-luka akut ni dia macam luka aksiden atau budak yang jatuh. So kita panggil laceration. So luka ni dia boleh ditutup terus ataupun kalau dibiarkan dia tidak memakan masa lama untuk dia sembuh. Okey. Kebiasaannya dalam masa 2 minggu dia sudah sembuh. Luka yang kronik ni pula dia jangka masa lebih panjang. Lebih daripada 3 minggu luka tu masih ada. So sama ada luka tu sangat besar dan dia lambat kecut dan sembuh ataupun luka ni dia lebih kepada complicated atau complex wound, jenis luka-luka begini yang memakan masa lama untuk sembuh. Kebanyakannya disebabkan oleh kita tengok pada umur dalam lingkungan 40-an 50-an di mana kebiasaannya pesakit ini memang ada masalah kronik macam kencing manis, tinggi darah, sakit jantung. So luka-luka ni dia lebih susah sikit kita mau rawat. So itu antara klasifikasi dia. Kalau kita mau pecahkan lagi ada banyak lagi jenis luka-luka. Contohnya macam kelecuran atau kebakaran daripada kebakaran. Itu satu jenis luka, laceration ataupun daripada aksiden motor ataupun daripada kalau kanak-kanak jatuh dan luka. Lepas tu contusion juga kita panggil atau lebam. Juga sejenis luka. So kalau kita tengok pada definisi luka ni adalah atau wound adalah bila kita ada gangguan pada integriti permukaan kulit atau mukosa bahagian yang warna pink lah dalam mulut, lidah semua. Ini kita panggil mukosa. Apa-apa yang warna pink kebiasaannya mukosa lah. So kalau dia ada gangguan pada integriti permukaan ataupun fungsi, ini kita panggil luka. So di dalam situ contusion ataupun lebam juga sejenis luka. Banyak pula jenis luka ni kan. Banyak. So kalau daripada segi pencegahan, saya bagi contoh lah sebab dia bergantung kepada jenis penyakit. So kalau kencing manis,
So kita kena sakit kencing manis ni kalau dia sudah kronik, sudah terlanjut. Dia ada beberapa komplikasi. So diabetes ni dia boleh mengganggu atau menyebabkan kerosakan pada saraf dan pada salur darah. So dia ada kecenderungan untuk develop luka pada bahagian tapak kaki. Bila sudah tidak ada deria rasa, so dia tidak boleh rasa, dia kebas kaki dia. So kalau dia terpijak paku, dia tidak terasa. Dia tidak rasa. Dia tidak rasa. So penting untuk sakit-sakit kencing manis ni selalu memeriksa tapak kaki. Tempat-tempat yang diorang rasa macam deria rasa tu berkurangan. Okay, so bila pergi ke hospital untuk melawat doktor, kalau diorang lawat doktor perubatan tu, kemungkinan diorang akan diberi advice atau nasihat macam mana kita mau cek. Atau dia akan cek sendiri untuk tengok sama ada derai rasa tu masih ada atau tidak. So selepas tu dia akan bagi advice, gunakan mungkin kasut sport ke di rumah, dia special advice dia akan bagilah. Contoh satu lagi, kalau sakit-sakit yang lumpuh atau kena stroke, lumpuh separuh badan on the wheelchair atau yang lumpuh seluruh badan. So pesakit-pesakit ni ada kecenderungan untuk dapat pressure ulcer atau pressure sore. Pressure sore ni tempat-tempat yang katakan kalau kita dudukkan, so di bahagian punggung ni dia ada constant pressure yang boleh menyebabkan salur darah tu kecut ataupun tertekan. So kulit tu pun akan mati, dan dia akan, bila kulit bahagian mati kulit tu tertanggal, dia akan ada luka di situ. So kalau pressure tu kita tidak pandai prevent atau offload kita panggil pressure tu, dia boleh menyebabkan luka. So ini antara langkah-langkah pencegahan yang kita kena tahulah. Kalau dari segi banyak pula saya cakap ni kan. Okey, kita kasih berhenti dulu si doktor sebab nanti dia terlimpas semua question-question yang saya mau tanya si doktor ni. Dan lepas ni kita mau tanya si doktor apakah tanda-tanda luka yang berbahaya. Itu kita mau tanya si doktor selepas ni. Dan ya, kita akan sambung lagi cakap sama si doktor selepas ni. Kopi FM. Rancak. Kalau itu bisul lah kan? Bisul adalah luka juga tak mau panggil? Okey, kalau bisul ni dia terjadi daripada memang dia ada jangkitan kuman lah. So ada trigger dia yang menyebabkan dia menjadi bisul. So kebiasaannya daripada hair follicle ataupun daripada akar rambut tu yang liang roma rambut tu. Ya, betul. Ataupun dia ada kelenjar di sekeliling dia tu, dia terjangkit kuman. And then kebiasaannya luka ni dia ada, atau jangkitan kuman dia ada hilang balance di antara daya tahan lawan penyakit dengan penyakit itu sendiri ataupun infection tu lah. So bila infection ni menang, dia akan tisu akan mati disebabkan bakteria dengan sel darah putih yang berkumpul di sana, and then semua ni akan menyebabkan dia menjadi nanah. Macam jerawat juga lah tu kan? Lebih kurang. Ya. Lebih kurang juga kan? Jerawat pun macam nanah juga kan? Kan? Macam nanah kan? Ya. Nanah lah pada dalamnya kan? Bukan misup ya. Halo kamu orang, banyak sudah kita semua di sini. Kita cerita pasal luka ini malam, penjagaan luka. Jangan ambil mudah, dia bilang si dokter. Kalau kau ambil mudah, jangan. Jangan. Oke, kita mau sambung lagi cerita sama si dokter nih. Sudah kasih masuk di radio tuh. Oke. Tadi dokter ada mention yang kalau dari usia muda, dari lahir, dari baby, apa luka yang boleh di surgery di sana selalunya yang dokter pernah lah? Ya, ini so kadang-kadang ada baby yang lahir saraf tunjang dia terekspos keluar, so dia tidak ada kulit di bahagian belakang. Apa yang kita panggil meningosia atau myelomeningosia. So ini adalah jenis luka sebab kulit itu tidak ada untuk menutup bahagian saraf itu. So baby-baby ni perlukan kita perlu tutup saraf tunjang tu untuk protect bahagian saraf tu supaya dia tidak rosak lebih lanjut. So ini satu contoh lah. Kadang-kadang ada juga baby selepas cesarean section mungkin terluka secara tidak sengaja. So baby ni pun dirujuk untuk kami untuk penjagaan luka atau tapi bukan kecederaan yang teruk lah, sedikit-sedikit saja. So untuk protect wound tu, untuk menolong dia sembuh.
Terus saya mau cek di belakang sini. Nala tahu mami tidak kasih tahu kan. Mari kita sambung. Alright, Kubik FM 96.3 FM. Kita juga Benny dengar cakap dokter bersama dengan Dr. Ramesh sekarang ni di Konti. Hello doktor. Hi. Welcome back to the Konti Kubik FM. Thank you. Kita punya topik pasal luka sekarang ni dan memang ngam nih bercerita sama si Dr. Ramesh sebab dia seorang pakar bedah plastik yang original, sudahlah original sebahan, campin lagi. Saya mau kasih tahu kamu orang yang hari 4 dulu dia kasih tinggi saya sikit. Ya, ada sejeri di kaki saya. Tidak apa, itu main-main. Kita punya topik hari ini jangan ambil mudah penjagaan luka. Dan kita terus dia mau cerita sama si dokter sekarang ni, dia tidak tahan sudah mau bercakap nih. Tanda-tanda luka yang berbahaya dokter. Okay, so antara tanda luka berbahaya, satu, kalau sebelum ni kita tidak ada sakit pada bahagian luka, sekarang ni ada. Itu satu tanda awal. Okay. Nombor dua, kalau luka tu sebelum ni okey tidak ada bau, sekarang dia berbau. So itu antara dua tanda lah. So kalau kita dapat tengok bahagian kaki atau kulit di sekeliling luka tu, kalau dia nampak bengkak dan merah, itu salah satu tanda luka tu mungkin infected ataupun terjangkit kuman. Alright. So luka tu dia ada beberapa peringkat. Kalau luka tu melibatkan kulit saja, mungkin dia simple, satu luka yang simple wound. Tapi kalau luka tu melibatkan beberapa bahagian anatomi macam sampai ke tulang, otot pun terluka, and then so ini lebih kepada complex wound. So complex wound ni kadang-kadang rawatan dia pun atau pembedahan dia pun lebih kompleks sikit. Dan kalau selalunya kan kalau kita terluka dengan kertas lah kan dokter, di jari kita begitu. Dan belum berdarah lah dia baru berluka, itu belum berbahaya lah kan? Tidak, ya. Bila dia berbahaya dan rasa sakit, itu yang kemungkinan ada jangkitan. Berdenyut sudah. Yang berdenyut tuh, itu bawa words dia tuh, berdenyut. Di berdenyut. Kalau sakit betul memang bahaya sudah lah kan? Itu kemungkinan terjangkit kuman lah. Tapi dia tengok pada saiz luka juga. Sebab luka-luka yang kecil, biarpun dia terjangkit kuman, tapi kita kena pantau jugalah. Kalau kita jumpa doktor, kalau disarankan makan antibiotik atau buat dressing, patut buatlah. So kalau kita sudah kenal pasti tanda-tanda ni, bagus bawa atau kita bawa family member atau kita sendiri jumpa doktor untuk dapatkan rawatan yang betul supaya benda tu tidak menjadi lebih teruk. Sebab macam yang paper cut yang kita cakap tadi kan, so dia boleh ada potensi untuk menjadi abses ataupun nanah. So kalau sudah bernanah, cara dia kita kena keluarkan nanah. So maknanya pembedahan, ya. So kita boleh cegah daripada benda ni menjadi lebih complicated. So di situ langkah-langkah awal pencegahan infection ni penting. Betul. Lain ceritakan dokter. Kuman actually kan berapa saat dia akan mau pergi kalau ada luka kita terbuka. Jadi berapa saat dia boleh masuk loh? Memang di sana sudah tu. Memang ada sudah. Luka saya memang masuk. Kulit kita sekarang ni memang ada kuman. Kuman masih ni. Tapi itu fungsi penting kulit kita. Dia mencegah daripada kuman ni masuk ke dalam bahagian-bahagian anatomi penting, di mana dia boleh menyebabkan lebih banyak masalah. So kulit ni sangat-sangat penting. So di sini kalau kita di mana kita rawat pesakit-pesakit yang ada burn atau kelecuran atau kebakaran, kebanyakan bila dia sudah lebih daripada 5% permukaan badan ni sudah terlibat dalam kebakaran, dia menjadi satu major burn. So di situ risiko untuk jangkitan kuman sangat-sangat tinggi. So kuman pertama yang dia boleh dapat infection adalah kuman daripada kulit sendiri. Selepas tu kuman daripada hospital, kuman daripada udara, banyak jenis kuman. Rajin-rajin mandi, bawa kuman kita nih. Mbak, hati-hati kamu orang semua, rajin-rajin mandi di belakang si dokter. Kita kembali bersama dengan Dr. Ramesh di segmen Dengar Cakap Dokter selepas nih. Kubik FM. Oh, dorang pun ada interview di sebelah. Okey. Terlalu banyak kasih cakap ni. Okey, Mbak Dokter. Nam tu. Cuma melalut saja. Nah, okey. Ada sudah soalan kita sini dokter. Apa dia soalan? Daripada Arif Fitri. Dia bilang, "Hai dokter, apakah tanda-tanda luka di dalam yang bahaya? Contoh bengkak di dalam lepas jatuh, tapi tidak nampak dari luaran." Oh, okey. So ini satu yang sangat penting juga.
kalau kita rasa macam trauma kita, katakanlah kita macam uh, lutut kita ni terkena pada meja. Dia bukan trauma yang serius. Tetapi tiba-tiba kita rasa macam sakit yang keterlaluan, yang macam kita katakan tidak masuk akal lah. Dia bump sikit saja, tapi sakit tu kuat. Sakit kuat. Lepas tu mungkin ada tanda demam, tiba-tiba dan bengkak. Ini mungkin disebabkan mungkin daya tahan lawan penyakit kita ni kurang, dan kemungkinan kita ada sejenis kuman yang kita panggil flesh eating organism. So di situ dia pandai merebak tu. So tanda-tanda macam ni lah, kalau kita punya trauma tu tidak seteruk simptom kita, bagus kita awal-awal jumpa doktor. Kamu dengar tu, awal-awal jumpa dokter. Tapi memang akan ada case begitulah kan. Ya. Yang tidak nampak luka di luar, tidak biru, tidak lebam. Betul. Ada. Dalam sangat. Dan kebiasaannya dia jenis kuman ni, dia kulit tu nampak okey, tapi dia makan dari dalam. Dia pandai makan isi. So bila kita jumpa doktor nanti, dia terpaksa buang bahagian yang semua yang terkena makan untuk kontrol. Kosong lah tu, tidak isi lah. Ya, kita panggil penyakit itu kita panggil necrotizing fasciitis. Necrotizing ni kulit atau isi yang mati. So kuman ni dia akan makan semua isi, dan kulit tu akan turut mati. So luka tu akan bertambah besar. Kalau kita tidak dapatkan rawatan awal, maknanya kawasan yang kena bedah dan luka tu sangat-sangat besar. Kalau kita sudah buang tu luka, boleh tampal balik? Boleh. Oh, boleh tampal. Ya. Okay. Nanti takut pula jalan kan berlubang sini. Kenapa tu? Necrophages. Oh, ada sudah. Sudah terjawab soalan itu. Terima kasih Arif. Oke, kita pergi radio dulu. Alright, Kubik FM 96.3 FM. Kita juga Benny kembali bersama dengan Daryl dan Dr. Ramesh di segmen Dengar Cakap Doktor. Kita punya topik ini malam kan dokter. Jangan ambil mudah penjagaan luka. Dia bilang. Si dokter sudah kasih explain tadi apa tanda-tanda luka yang berbahaya, jenis-jenis luka yang selalu dokter kasih rawat, dan sekarang ni apakah jenis-jenis luka dokter yang boleh dirawat di rumah? Macam contoh dia yang menggunakan first aid begitu. Okay, so macam nama tu sendiri first aid, bermakna rawatan pertama. Rawatan pertama. Dia bukan untuk rawatan susulan. So katakanlah kita membuat kopi and then terkena air panas, so kita melecur. So kita boleh guna first aid untuk buat dressing supaya permukaan kulit tu bersih, and then kita buat kita tutup luka tu dan terus ke hospital untuk mendapatkan rawatan lanjut. Sebab first aid tu hanya untuk rawatan first time saja, yang pertama saja. So and then rawatan lanjut tu bagus kita jumpa dengan doktor supaya, sebab luka ni dia luas luka, kedalaman luka, semua ni penting sebab dia menjadi faktor yang menentukan berapa lama dia akan dia akan ambil masa untuk luka ni sembuh. And then ada potensi untuk dia dapat jangkitan kuman atau tidak. So bila kita tengok seseorang pesakit tu, kita akan tengok wound tu, jenis wound, punca trauma dia tu, and then kita tengok kedalaman dia dan keluasan dia. So lepas tu kita akan ada plan untuk buat dressing. So dressing yang kita ada sekarang ni, dia ada banyak jenis dressing yang canggih yang kita panggil modern dressing. Modern dressing. Kalau sebelum ni kita kena ke hospital tiap-tiap hari tu tukar dressing ni. Betul. Sakit. Kalau yang pernah kena exhaust motor. Oh. Tahu tiap-tiap hari kena buat dressing tu memang sakit. So sekarang ni kita ada modern dressing di mana kita boleh guna dressing yang sesuai, di mana dressing tu boleh ditampal pada hari yang pertama dan dibiarkan di sana untuk 2 minggu. Bila kita buka dressing sudah sembuh. So tidak perlu buat dressing tiap hari dan kita ada rasa sakit. So ada banyak kita katakan advancement dalam dressing sekarang ni yang untuk memudahkan proses mencuci luka ni. So and then lepas tu biasanya kami akan tengok macam ada satu soalan, I think the fasa wound healing tu kan. So fasa wound ni sembuh, kita akan daripada fasa pertama kita akan cuba
jaga luka tu supaya dia masuk ke fasa kedua. Dan dari fasa kedua kita akan jaga dia atau buat procedure atau pembedahan untuk bawa dia ke fasa ketiga. Ke fasa ketiga. Sudah sembuh tu, and then kita masih kena jaga sebab ada potensi untuk parut berlaku. So parut ni pada tempat-tempat yang tertentu, katakan pada sendi-sendi jari ni, kalau dia berlaku dan dia tebal, dia boleh mengganggu fungsi jari. Betul. So pegang pen susah. Oh, jadi ada 3 fasa lah di penyembuhan, proses penyembuhan. Ya, proses ni kan. penyembuhan luka ni. So kita akan tengok pada di mana di fasa mana luka ni, and then kita akan tolong memberi bantuan pada luka ni untuk dia ke fasa, untuk dia naik ke fasa yang berikutnya dan sampai dia sembuh lah. Tadi doktor ada mention pasal parut yang di sendi-sendi macam sendi jari ni lah kan, Ya. yang akan mengganggu pergerakan lah Ya. dia punya fungsi. Itu ada boleh kasih sembuh lagi balik itu? Boleh. Buka Boleh. ada parut. Boleh. Oh, memang boleh. Ya, kita boleh release parut tu atau contracture kita panggil. And then kita boleh antara kita tampal kulit atau kita guna flap. So secara arm, plastic surgeon, reconstructive surgeon, kami akan guna antara graft atau flap untuk memperbetulkan atau buat kerja-kerja rekonstruktif lah. So boleh, masih ada harapan. Terima kasih dokter. Sebab macam Nina tidak bergerak sudah Nina nih, jari manis nih. Oke, kita kembali selepas ini bersama dengan Dr. Ramesh di segmen Dengar Cakap Dokter. Itu pula tuh kan saya pernah ada parut sini dulu dokter. Dan tidak dapat bergerak. Sekarang terbiasa sudah boleh tarik lah. Itulah yang tangan ni sangat-sangat kompleks sebab dia bukan saja kulit, lepas tu dia ada urat ni kan. Lepas tu ada tulang, ada sendi. So kalau benda tu macam dia kaku dalam satu posisi tu, kulit tu kita boleh bedah, tapi lepas tu ada dia punya urat, kalau sudah yang itu pandai mengeras. Sendi tu pun dah pandai mengeras juga. So kadang-kadang kita bedah kulit saja tak cukup. Kena betulkan urat dia, kena betulkan sendi dia. Kompleks sikit lah tangan ni. Banyak kerja pula kamu punya kerjanya. Oke. Kita ada soalan lagi. Tidak dapat tengok dia punya. Slow line. Oh, refresh kah? Ada soalan dokter? Ya. Muhammad Firdaus. Hai dokter, pertanyaan saya, dia bilang. Macam ini. Bisul yang telah dibuang, tetapi bisul itu akan timbul semula. Kenapa terjadi macam itu dokter? Macam dia meredang ya. Datang balik bisul dia kali ya. Ya. So, macam yang saya cakap, kita kena kenal pasti dulu sama ada pesakit ni ada penyakit macam kencing manis, ataupun mungkin dia ada makan benda-benda herba ataupun ubat steroid. So ada banyak benda yang kadang-kadang kita ada banyak mitos dalam penjagaan luka ni. Kadang-kadang ada yang suka guna minyak batu. Ya, betul. So benda-benda ni sebenarnya tidak bagus. Oh, tidak bagus. Ya, ada yang suka makan suplemen. So suplemen ni kadang-kadang dia mungkinlah mengandungi steroid. So steroid ni dia yang saya cakap tadi kan ada fasa-fasa dia kan. So fasa pertama ni sel darah putih, ada sel yang memang dia melawan penyakit and then dia membersihkan luka. So fasa pertama ni sangat penting. Sel darah putih itu penting. So kalau dengan ubat steroid ataupun penyakit kencing manis, fungsi sel darah putih itu berkurang. So disebabkan itu potensi untuk dia mendapat nanah balik ataupun jangkitan kuman balik tinggi. So kita kena tengoklah dia daripada individu ke individu. So tidak bermakna dia sudah buat apa yang kita panggil incision drainage ataupun saucerization untuk kuman luka yang bernanah ni, dia tidak ada potensi untuk balik. Memang ada. So kita kena tengok pada penjagaan tahap gula dia, sama ada dia ada makan suplemen, sama ada dia ada menggunakan lotion ataupun yang dibeli dari luar. So semua ni boleh menyebabkan dia potensi untuk mendapat luka balik atau jangkitan kuman balik. Sorry. Jadi si Muhammad masuk sini. Hi. So sorry to disturb. No problem. Take the microphone. Oh, okay. So I need to bring pergi sebelah. Sure. English talking. Guys, itu nasinis.
Jarang-jarang jaga luka. Inilah nih, ini orang nih. Hai. Sibuk. Jadi begitulah Muhammad Firdaus. Memang boleh dapat balik jaga-jaga pemakanan kamu orang. Sebab ya dokter betul tuh banyak suplemen bukan obat lah yang kami nampak di luar di pasaran nih. Betul. Kau makan satu kali dia tutup punya mah itu Ya. luka tuh. Percayalah, saya mau 3. Gitu. Beli terus 3. Ya, betul. Kalau apa lagi satu tuh plaster. Ha. Kan selalu kalau jual plaster ada luka taruh plaster. Ya. Is it gonna heal? Yeah, well, Okay gak guna plaster? sekarang ni kita memang menggunakan konsep, kalau untuk penyembuhan luka kita gunakan konsep moist wound healing. Maknanya luka yang lembap kita dapati daripada kajian, luka yang bukan basah tapi environment yang terjaga, dia tertutup, so dia lebih lembap. So luka tu dia lebih cepat sembuh daripada luka yang dibiarkan kering. So kita biasa dengar kalau ada yang suka guna ubat warna kuning, warna purple, warna merah, banyak-banyak jenis warna yang kita letak di luka dan kita biarkan kering. So miskonsepsi pesakit kebiasaannya adalah luka yang kering adalah luka yang cepat sembuh. Ya. Itu adalah satu miskonsepsi. Dia salah sebenarnya. Luka lebih cepat sembuh kalau dalam permukaannya lembap. Bukan bermakna dia basah, tetapi dia tertutup dan tidak dibiarkan kering. So itu satu. Apa tadi soalan tadi tu? Plaster. Oh, plaster. Sorry, jauh pula saya. So plaster boleh membantu sebab dia mengurangkan risiko untuk terjangkit kuman. Satu. Kadang-kadang plaster ni ada yang ada ubat. Ya, ada ubat. Ya, untuk mencegah jangkitan kuman. Dan bagus kalau luka ditutup daripada dibiar terbuka. Tapi bergantung jugalah dengan kedalaman luka, keluasan luka. Dia tengok pada case to case. So kita tidak boleh kita tidak boleh rawat semua luka dengan cara yang sama. Habis kalau luka begini panjang tak kan mau taruh plaster kan. Oke, sudah nih. Boleh bikin dah. Satu lagi dokter sebelum kita pergi radio. Dia bilang, "Hai dokter, adakah unit penjagaan luka di Gleneagles KK?" Ada. Kami ada ada unit penjagaan luka di tingkat 3 Hospital Gleneagles. Okey, terima kasih Syarifah. Syafira Syarifah. Okey. Next silakan. Ya. Okey, kita juga ini kembali bersama dengan Daryl dan Dr. Ramesh. Dengar cakap doktor punya segmen. Hello dokter, how are you? Fine, thank you Daryl. Kita cerita pasal luka nih kan. Ya. Si dokter tahu nih pasal luka sebab dia adalah seorang pakar bedah plastik. Jadi ngam betul bercerita sama si dokter nih dan kita sudah kita cerita nih pasal ada 3 fasa penyembuhan luka semua nih kan. Ya. Dan kita tahu nih kulit muka lagi sensitif kan, lebih paling sensitif kan nih? Ya, atau lebih sensitif? Lebih sensitif lah. Lebih sensitif lah kan. Dan actually apa nih dokter, apa jenis rawatan untuk mau jaga luka di muka dan kalau mungkin macam kebakaran, begitu melecur, kemalangan, aktiviti sukan gitu. So memang betul kulit muka ni dia lebih sensitif sebab hujung-hujung saraf pada kulit muka ni lebih kalau berbanding dengan tempat lain. Satu. Dua, dia lebih sensitif sebab salur darah di bahagian muka ni lebih. Kebaikan bahagian kulit muka ni yang banyak salur darah ni dia cepat sembuh. So kebiasaannya luka di bahagian muka bila dia sembuh dia lebih cantik daripada luka di bahagian tempat lain. So sebenarnya penjagaan tu kita kena ikut pada konsep yang kita pakai tu moist wound healing dan kita tengok pada fasa wound healing tu sendiri atau penyembuhan luka. Tetapi pada armnya luka pada muka lebih cantik bila dia sembuh. Cuma apa yang menyebabkan pesakit rasa macam stres atau risau bila pada fasa pertama dia berpindah kepada fasa kedua. Dalam fasa kedua atau fasa ketiga ni luka tu sudah tertutup tapi dia ada potensi untuk menebal.
dan menjadi lebih merah. Merah. So dia menjadi merah disebabkan dia macam buka highway ni. Dia mau kasih repair foundation. So dia akan sel-sel di bawah kulit ni dia akan letak collagen menebal. So dia akan build up dulu collagen dan lepas tu collagen tu dia akan menipis selepas peringkat 6 bulan. And then bila sudah menipis tu salur darah ni pun makin kecut. So highway pun hilang lah. Highway pun hilang. Okey. Selalunya kalau kita mau tahu semua parut sebenarnya lebih cerah daripada warna kulit kita. Kebiasaannya. Ya. Why is data doktor? Saya pun dia perasan. Ya, so sebab kita selalunya sembuh dengan meninggalkan parut, scar. So scar ni dia kurang salur darah di bawah bahagian kulit. So dan lagi satu sel-sel pigmen kulit kita pun berkurangan di bahagian parut. So disebabkan itu selalunya jangan risau. Kalau kita nampak parut tu menebal dan merah, jangan risau, sabar, kena banyak sabar ni plastik surgery. Lepas peringkat 6 bulan tu dia akan menipis dan dia akan nampak lebih less gelap. Dia tidak begitu gelap sudah. Okay, so cuma kena sabar sebab peringkat fasa ketiga tu jangka masa dia sampai setahun. So sebenarnya biarpun di permukaan luka tu sudah sembuh, bahagian dalam masih ada ongoing underground work masih berlaku. So underground work tu makan masa setahun. Wah, lama juga. Lama. Ya, sebenarnya lama. Bukan Wolverine lah. Baik. Bukan Wolverine lah. Itu yang paling penting lah kan. Ya. Dan memang mau ambil lama dan wah itu baru di muka kita ceritakan dokter, kita belum cerita pergi penyakit yang lain lagi nih. My God. Itu selepas ini kita terus kembali bersama dengan Kubik FM. Kita juga ini. Ada satu soalan sini dokter. Ya. Dokter, boleh ke direct ke unit penjagaan luka kah? Atau perlu set appointment dengan mana-mana doktor di clinicals? Okay, so kebiasaannya kita kena jumpa dengan pakar rawatan luka atau dengan pakar bedah plastik atau dengan pakar ortopedik bergantung pada luka tu di bahagian mana. And then kita akan buat rawatan luka lanjutan dengan bahagian wound care, iaitu di tingkat 3A Hospital Gleneagles. So kebiasaannya kita kena, sebab kita kena assess dulu, kita kena tengok jenis luka, and then kita kena bagi macam protokol lah macam mana kita nak rawat luka ni. And then jururawat di bahagian wound care akan meneruskan protokol itu dari hari ke hari. And then kalau kita tengok pada luka tu lah, kalau dia masuk sudah fasa kedua, dan kita kena tukar rawatan dia. Ataupun kita akan advise, okay, luka ni sudah sedia untuk buat pembedahan, so sekarang kita boleh teruskan kepada pembedahan. So kelebihan pakar bedah plastik di sini bukan cuma angkat bakul, tapi kami punya kelebihan macam ni kalau ada luka. So katakan luka tu besar. Kalau kita buat dressing dan kita rawat luka atau cuci luka saja, mungkin dalam masa sebulan atau 2 bulan luka tu masih ada. So kos perbelanjaan untuk datang ulang alik ke hospital tinggi, dan juga menimbulkan banyak stres sebab tiap-tiap hari mau cuci luka, mau jaga luka, kadang-kadang pandai fed up juga. Betul. So kelebihan kami adalah luka-luka di bahagian badan ni kami ada prosedur atau pembedahan yang kami boleh buat, macam yang saya sebutkan tadi, macam graft dengan flap ni, yang kami boleh guna untuk tutup luka tu. So bila kita sudah tutup luka ni, and then secara semula jadi atau secara automatik, fasa pertama boleh terus masuk ke fasa ketiga. So kita skip atau kita lompat fasa kedua. So kita disebabkan kelebihan ni, so kos untuk rawatan luka dan hari yang kita spend di hospital berkurangan, dan stres pun berkurangan jugalah. Sebab kita semua orang mau luka tu cepat sembuh. Kita mau teruskan dengan hidup kita. Kita tidak mau setiap hari kena pergi hospital cuci luka and then sampai bila kan. So kalau kita jumpa dengan pakar bedah plastik, kita boleh tutup luka tu dengan cara cepat lah. Itu adalah kelebihan di orang. Itu kelebihan sikit lah. Itu ada kelebihan macam saya belum pernah dengar di kedai lain. Ini kelebihan di kedai orang ya. Betul. Oh, ada soalan lagi dokter? Ya. Alas sebelum kita yang pergi sini. Hai dokter. Ya. Based on experience,
adakah kos ini boleh cover insurance? Ya. Luka boleh. Boleh. Definitely boleh di-cover oleh insurance sebab dia disebabkan trauma. Dia bukan rawatan kosmetik, dia bukan congenital. So memang boleh cover dengan insurance. Boleh cover dengan insurance. Ya. Cuma yang Biar. penyakit kronik, diabetes, itu menjadi tanda tanyalah. Ada apa yang saya tengok setakat ni, ada yang cover, ada yang tidak. Ikut kadai lah kan. Ikut kedai. Ikut kadai. Oi, kadai dorang banyak kelebihan. Oi. Okay, thank you Vivian. Vivian ke nama dia tu. Wah, banyak lagi pula ni kan. Okay. Alright, kita juga ini kembali bersama dengan Daryl dan Dr. Ramesh di segmen Dengar Cakap Doktor. Jangan ambil mudah penjagaan luka. Kita tidak boleh senang-senang saja kalau tengok luka ni kan, Ya, doktor. Betul. Kita mesti cek betul-betul. Kalau tidak pandai rawat, pergi jumpa doktor. Begitu. Dan si doktor sudah cerita pasal muka tadi. Wah, banyak kulit-kulit di kita punya badan. Kulit mana bah yang paling ni? Kulit lah bah paling organ paling Besar. ya paling Dalam- besar kan? ya, dalam badan It's an organ bahkan Yes, kulit it's ni. an organ actually. Nah, Betul. Saya Tepat belajar- sekali. Saya belajar dari si doktor juga tu. Jadi kalau macam mana pula doktor kalau bagi pesakit yang kritikal macam kencing manis, begitu kan, kencing manis. Ya. Apakah faktor yang menyebabkan luka diorang ni lambat sembuh? Ya. So kencing manis macam yang saya ceritakan awal tadi, kencing manis dia boleh menyebabkan banyak komplikasi. Antara komplikasi dia boleh mengganggu vision atau mata, penglihatan. Dia boleh mengganggu saraf. Dia boleh mengganggu salur darah. So bila dia mengganggu, cara dia mengganggu salur darah ni, dia boleh menyebabkan salur darah di kaki tersumbat. So kurang pengaliran darah kepada kaki. So luka kalau dia mau sembuh, dia memerlukan oksigen. Dia memerlukan cukup oksigen untuk sembuh. Dia memerlukan sel-sel darah putih untuk sembuh. Dan untuk pesakit kencing manis, sel-sel darah putih diorang ni macam dysfunctional sikit. Dia tidak berfungsi dengan cara betul. Oleh itu kawalan pada tahap gula ni sangat-sangat penting. Kita tidak boleh ambil mudah benda diabetes Gula ni. Kalau kita kawal kencing manis kita boleh teruskan dengan rawatan-rawatan rekonstruktif. So tidak semestinya pesakit kencing manis ni tidak boleh dibedah. Satu lagi yang saya mau cerita, memang saya rasa tanggapanlah apa yang saya anggap, saya rasa daripada experience. Tanggapan pesakit-pesakit kencing manis ni kalau ada luka di kaki, dia akan panik terus sebab Ya, betul. tanggapan dia kaki akan dipotong. Selalu begitu. So pakar bedah plastik, kami sebagai pakar bedah plastik, kami tidak begitu kami lebih suka preserve limb daripada membuang, Memotong lah. ya, sebab kami ada cara-cara yang kami boleh guna untuk menutup luka tersebut. So tidak semestinya kalau ada luka bermakna kaki itu tidak boleh diselamatkan lagi. Boleh. So sekurang-kurangnya kita cuba sedaya upaya untuk selamatkan kaki itu, untuk buka salur darah yang tersumbat, and then harap-harap bolehlah kita selamatkan kaki. Selalunya kalau yang ada macam pesakit kritikal ni, berapa lama luka dorang akan sembuh? Selalunya dalam berapa jangka masa? Okey, kalau kita teruskan dengan dressing memang lama lah. Kalau kita buat dressing sahaja, memang benda tu akan makan masa lama. So kebiasaannya ini kita panggil chronic wound. Chronic wound. Luka-luka yang sudah limpas atau lebih daripada 3 minggu. Kita panggil chronic wound. So chronic wound ni dia ada penyebab dia tidak sembuh. Dan dia tersangkut dalam satu fasa. Mungkin dia tersangkut pada fasa pertama atau dia tersangkut dalam fasa kedua. So tugas sebagai pakar bedah plastik, kita kena pindah atau kita kena perbetulkan apa yang berlaku pada fasa pertama ni yang menyebabkan dia tersangkut di sana. Kita perbetulkan supaya dia boleh masuk ke fasa kedua. So kita ada banyak alat yang kita boleh guna untuk memperbetulkan masalah pada luka tu. Okay. Very nice, oh. Thank you, dokter. Dan akan ada soalan lagi bersama dengan si dokter selepas ni. Kamu orang terus saja setia bersama dengan Kepik FM. Kita juga ini. Dokter, kalau kelimumur, dia luka kan dokter? Habis dia di kulit kepala.
Bukan dia Itu apa? Itu penyakit kan? ya, dia disebabkan desquamation atau dia punya bahagian atas epidermis atau kulit yang kita nampak ni kan, dia bahagian ini kita panggil epidermis. So katakan kalau tercalar, kita nampak ada putih tu kan, bahagian putih itu dermis di bawah. Dermis. Itu second layer kan? Itu second layer. So yang layer yang atas ni, kulit ni dia pandai menebal, and then dia pandai jatuh. So sebenarnya habuk di rumah kita ni kebanyakan adalah sel-sel kulit. Kulit kita kan? Ya, yang kita panggil habuk. So kelimumun ni adalah bila kulit bahagian atas ni dia mengelupas. Itu bukan luka lah kan? Bukan. Itu bukan luka. Kecuali kalau digaru lah. And then dia jadi sakit. Digaru guna kuku. Ya. Berdarah sampai berdarah. Itu penyakit guys. Itu Itu. penyakit. Kolimumur. Oke, ada soalan lagi sini. Oke, orang sedang type. Tidak ada masalah. Kita terus lah kan, dokter? Bah. Kubik FM 96.3 FM. Kita juga Benny bersama dengan Dr. Ramesh di segmen Dengar Cap Dokter. Thank you dokter. Masih lagi bersama-sama si Daryl ini. Sama-sama dia. Nanti kita pergi makan sekarang Bah. Oke. Kita terus je kita punya topik ini malam. Jangan ambil mudah penjagaan luka. Luka di badan kita semula ini kan. Jadi si dokter mau kasih explain sama kita ini kepentingan penjagaan luka dengan baik dan apa terjadi kalau itu luka dibiarkan. Okay, so luka yang dibiarkan, kalau kita tahu sebab macam yang saya sebut tadi, antara fungsi penting kulit ni adalah untuk mencegah daripada jangkitan kuman. So kalau kita ada luka dan luka tu terdedah kepada kita punya environment ni, so risiko untuk dia terjangkit kuman bertambah. So itu satu benda yang boleh berlaku atau negatif complication lah yang boleh berlaku adalah dia boleh terjangkit kuman. Selain daripada itu boleh juga menyebabkan luka ni lambat sembuh. Sebab dia boleh menyebabkan luka ni jadi kering. So bila kering, mungkin dia boleh menyebabkan tisu-tisu tu tidak hidup. Jadi bila ada tisu mati, kuman suka duduk pada tisu yang tidak. Ya. So sel-sel kering yang kita nampak tu sebenarnya adalah sel yang mati. So risiko untuk jangkitan kuman tu lebih. And then benda scab ataupun tisu yang mati tu boleh menyebabkan luka tu tidak dapat sembuh dengan sempurna. So di situ kalau ada luka, bagus juga kalau kita boleh gunakan cara-cara yang betul untuk cara-cara wound care kita panggil untuk menyembuhkan kulit luka tersebut. Tapi actually bila sebenarnya perlu berjumpa dengan dokter ni? Adakah dia yang terluka sejak terus saya mesti berjumpa sudah sedap? Ya, tidak semestinya. Sebab sebenarnya kalau kita tahu luka ni kan, sejak ada manusia di dunia ni memang ada luka. So kita secara semula jadi kita tahu macam mana merawat luka. Kalau kita tengok pada zaman purba, memang ada luka kan lawan dinosaur. Betul. So kita memang tahu secara tidak tahu lah macam mana, tapi secara semula jadi kita tahu dia ada banyak cara mau jaga luka. So tidak semestinya semua luka kita kena terus lari kepada doktor, tidak perlu. Tetapi kita guna cara yang bersih untuk bersihkan luka. Jangan letak benda-benda yang kita tidak tahu kandungan benda tu, macam katakan minyak batu ke apa-apa, minyak unta ke. Jangan kita guna sebab kita tidak tahu apa yang di dalam minyak tersebut. Betul. Ya, kalau ada kuman atau bakteria tertentu, dia hinggap di ada setengah-setengah bakteria. Bakteria tu sendiri saja boleh menyebabkan dia berbau, dia ada discharge warna hijau, dan boleh menyebabkan luka tu menjadi luka kronik. So kita tidak mahu luka yang berlanjutan sehingga lebih 3 minggu kan. Betul. So di sana kalau kita boleh dapatkan nasihat doktor macam mana, luka ni okey kah, tidak kah? Okey, doktor cakap okey, saya bagi ni, pakai krim ni, guna ni, kita boleh balik rumah dan kita boleh buat sendiri. Betul. Cuma kita belajar cara menjaga luka, buat dengan cara yang bersih. Sebenarnya okey, semua kebanyakan luka boleh sembuh. Betul. Kalau kan sekarang banyak sudah kita nampak di pasaran, di mana-mana lah kan, di pasar-pasar ni ubat-ubat tradisional menyembuhkan luka. Itu dokter syorkan kan untuk membeli itu?
Sebab tempting betul Pak cara dorang jual doktor. Ya, gunalah dengan was-was. Digunakanlah. Okey, betul betul. Jangan sebab kita kena kalau kita tidak pasti dengan kandungan benda ni kan, dan sebab benda tu mesti sterile, bermakna dia tidak mempunyai kuman yang membiak di dalam. Sebab kita letak benda tu di luka, kita tidak ada kulit untuk protect kita. So then risiko untuk terjangkit untuk dapat jangkitan kuman lebih tinggi. Betul betul. Kalau yang di movie memang betul tuh kan dokter yang guna alkohol untuk membersihkan luka. Ya, betul. Kalau kau di hutan lah, kalau Ya. di hutan ya. Boleh, ya. Jangan buat di depan hospital. Di hospital banyak equipment. Bukan kau buka satu botol begitu. Oke, kita kembali selepas ini bersama dengan Dr. Ramesh ke Big FM. Oke, lepas ini last sudah, dokter. Okey. Oke, kita ada beberapa menit lagi bersama dengan Dr. Ramesh. Kamu orang semua bagi lagi soalan sama si dokter. Ya. Apa saja boleh soal ya, kecuali minta nombor telepon. Oke. Kubik PFM, kita juga berani bersama dengan Daryl dan Dr. Ramesh di segmen Dengar Cakap Dokter. Thank you dokter Sama-sama, for Daryl. being here in Kubik PFM. Penjagaan luka kita punya topik hari ini, dan jangan ambil mudah orang bilang kan. Ya. Dan mungkin dokter ada nasihat untuk dia orang semua ni, dan cara-cara untuk mengelak terjadinya ini luka, dia merebak, dia jadi kronik, dia jadi kritikal ni semua dokter ni. Oh, okey. So macam yang saya ulang balik lah apa yang saya cakap yang pada yang soalan pertama tadi tu kan. So kita kena kenal pasti kalau kita ada penyakit-penyakit seperti kencing manis yang boleh menyebabkan atau kita ada lebih berpotensi untuk dapat luka. So kita kena selalu cek lah tapak-tapak kaki, atau kalau kita ada luka yang kecil, so kita kena pastikan atau selalu pantau luka tu supaya dia tidak menjadi lebih teruk. Dan kita kena kenal pasti antara tanda-tanda benda atau luka tu menjadi lebih teruk. So sakit yang sebelum ni tidak ada, sekarang ada. Discharge ataupun luka yang berbau. So lepas tu mungkin ada keluar nanah atau cecair warna hijau. Dan nombor 3, kulit di sekeliling luka ni kalau dia bengkak dan bertambah merah, dan merah tu merebak, bermakna ada jangkitan kuman. So ini antara benda-benda yang kita kena pantau lah. Kalau kita ada luka. Kita ada luka lah kan. Mungkin ada nasihat dokter kepada mereka sebelum dokter mau pergi sambung kerja sudah. Okay, so kita ada banyak mitos dengan miskonsepsi bila dalam penjagaan luka. Penjagaan luka, betul. Contohnya, kalau kita bagi kering luka tu, bermakna luka tu cepat sembuh. Itu satu miskonsepsi. Mitos ni kalau kita guna batu atau Colgate, macam masalahnya kalau kita kena melecurkan Ya, pakai mami saya guna Colgate, tapi okey juga dokter. Tidak mau parut terus ya. So ini adalah mitos lah. Benda-benda ni dia kalau ikut pada kajian memang dia tidak ada latar belakang. There's no background untuk meneruskan penggunaan Colgate atau kicap atau apa tu yang Minyak batu, Ya. minyak cap kapak. untuk kita guna kaedah yang betul, dan luka kita confirm boleh sembuh. Begitulah kan. Ya. Jadi kalau kamu orang semua ada question, ada rasa macam luka perlu mau pergi cek, dia bilang, jadi kamu teruskan dapat pemeriksaan dan juga pemantauan dokter. Dan untuk sebarang luka saja, kamu orang boleh datang terus pergi Gleneagles. Kamu datang, saya pergi pintu, angkat tangan, Dr. Ramesh. Ada luka. Ada luka siah begitu. Jadi boleh juga datang pergi di Hospital Gleneagles Kota Kinabalu, dan juga pergi tengok di sana Facebook page Hospital Gleneagles Kota Kinabalu untuk keterangan lebih lanjut pasal ini luka-luka semua ni kan.
Thank you dokter once again. Thank you so much. Kita Daryl, cerita-cerita. for Saya having harap dapat jumpa dokter lagi sebab banyak kita mau cerita nih kan dokter. me. Ui, banyak. Saya ni kalau sudah start bercakap tidak pandai berhenti. Betul. Oke, kami ada temu janji selepas ini sebab dia mau buat saya punya jari kaki lebih panjang. Thank you dokter so much. Okay, thank you so much, Daryl. Thank you kamu orang yang di Alive. Mari kita tepuk tangan untuk si dokter. Yeay. Good.